Emergency service semua tak jual lah. RCV je. Kalau yang Wastok jual taxi tu, tak tahu boleh buat mission taxi fare. Tak ada, ada single player je. Oh, ada lagi satu lah. Nasib. Lambat pun nak hantar. Yalah, ni bukan. Takkan lambat lah. Okay, dah sampai. Finally, I see you crystal clear. Alamak, tak section fail. Oh, full oh, bar eh? Oh, ya. Oh, damn. So, diorang report for this one, Rockstar boleh apa, refund? Si one of, apa, a few same member cakap dapat refund. Tapi nak reserve tiket lah. Tahu apa, destroy one of the bike lah. Jadi dia tak go over 50k. Oh, tak boleh lah. Untuk mungkin kita rabak tu. 3DS resub lah. Tastik. I don't know eh. Is it? Bagi. Kalau aku record apa? Ya, save dulu.